dengan rasa bangganya menjemput Yang Berhormat Tan Sri Nor Mohamad Yaakob, Menteri Kewangan Kedua Malaysia, untuk menyampaikan ucapan beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Hari ini merupakan satu hari yang mulia di mana kita berkumpul di tempat yang bersejarah ini. St. Nicholas Home telah wujud 82 tahun dahulu dan berusia sama dengan Dr. Mahathir Mohamad, 22 82 tahun. Dan hari ini juga kita menyaksikan bahawa orang-orang dan rakyat Malaysia yang berkemampuan sentiasa bermurah hati, sentiasa mencari peluang dan ruang untuk memberi sumbangan kepada mereka yang memerlukan sumbangan. Dan ini adalah satu semacam adat, satu ciri yang sudah wujud di kalangan kita, rakyat Malaysia yang berbilang kaum, sejak dahulu lagi. Tan, terima kasih di atas ucapan Yang Berhormat Tan Sri Nor Mohamad Yaakob, Menteri Kewangan Malaysia Kedua. Dan saudara-saudari yang cacat di sini, secara langsung kita telah pun mendengar berita yang baik, iaitu untuk menggunakan bas rapid telah penyampaian replika kunci van kepada St. Nicholas Home Penang dari ECM Libra Foundation. Bagi upacara penyerahan replika kunci van, majlis dengan segala hormatnya menjemput Trustee of ECM Libra Foundation Yang Berbahagia Dato' Kalimullah bin Mashirul Hassan untuk menyampaikan replika tersebut kepada Mr. Ui Chi Kun, pengarah St. Nicholas Home, mewakili St. Nicholas Home. Dipersilakan. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Kalimullah bin Mashirul Hassan, Trustee of ECM Libra Foundation, yang telah sudi menyampaikan replika kunci van. Program hari ini diteruskan dengan upacara penyerahan replika cek. Bagi upacara penyerahan replika cek, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Tan Sri Nor Mohamad Yaakob, Menteri Kewangan Kedua Malaysia, untuk menyerahkan replika cek tersebut. Untuk rakan-rakan kita yang lain, replika cek tersebut bernilai RM25,000. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Tan Sri Nor Mohamad Yaakob, Menteri Kewangan Kedua Malaysia, yang telah menyempurnakan upacara menyerahkan replika cek. Sebagai tanda terima kasih dan tanda penghargaan, majlis dengan segala hormatnya menjemput Mr. Ui Chi Kun untuk menyampaikan cenderahati kepada Yang Berhormat Tan Sri Nor Mohamad Yaakob, Menteri Kewangan Kedua Malaysia. Dengan segala hormatnya, dijemput. Sekali lagi, majlis menjemput Mr. Ui Chi Kun, pengarah eksekutif St. Nicholas Home, untuk menyampaikan cenderahati kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Kalimullah bin Mashirul Hassan, Trustee of ECM Libra Foundation. Dipersilakan. Majlis
Perancis dengan bangganya memperkenalkan kumpulan recycle contemporary St. Nicholas Home, Penang. 3, 4.